Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera bertemu lagi kita dalam Afi Project Terima kasih kepada korang yang sudah klik video ini Alright guys, so dalam video kali ini kita nak tengok mengenai 5 kereta di Malaysia mudah jatuh harga walaupun prestasi serta kos maintenance rendah. Hal ini disebabkan oleh pencapa daripada jenama lain dan ada kalanya tidak reliable untuk rakyat Malaysia. Tanpa bercakap banyak lagi, jom kita mulakan. Pertama, Proton Suprema S. Proton Suprema S mula diperkenalkan pada tahun 2013 sehinggalah tahun 2019. Terdapat dua varian sepanjang Proton Suprema S ini diperkenalkan iaitu Executive dan Premium menggunakan enjin 1.6 liter turbo CFE dengan transmisi CVT. Bagi Proton Suprema S ini ianya diambil asasnya daripada Proton Preve. Harga semasa awal pengeluaran Proton Suprema S tempoh hari bermulanya daripada harga RM79,000 sehinggalah RM87,000. Namun harga untuk pasaran terpakai di tahun 2025 ini harganya kita dah boleh dapati daripada harga RM13,000 sehinggalah RM25,000. Boleh dikatakan 70% ke 80% susu nilai harganya. Hal ini disebabkan oleh tidak ada komuniti yang ramai serta banyak lagi kereta yang boleh didapati dengan harga sedemikian Personally daripada diri saya bagi Proton Suprema S ini agak reliable untuk dimiliki pada masa kini. Disebabkan oleh kos penjagaan yang rendah serta tahun pengeluarannya pun tidaklah Dia begitu berakhir. lama Proton Perdana Generasi Ketiga Proton Perdana Generasi Ketiga ini mula diperkenalkan pada tahun 2016 sehinggalah tahun 2020 Model perdana generasi ketiga ini kebanyakannya digunakan oleh kereta VIP kerajaan. Harga baru untuk Proton perdana generasi ketiga ini semasa awal pengeluarannya dulu harganya bermula daripada RM110,000 sehinggalah RM130,000. Namun untuk tahun 2024 tempoh hari kita dah boleh dapati harga untuk Proton perdana generasi ketiga ini bermulanya daripada harga RM38,000 sehinggalah RM55,000 bergantung pada tahun serta kondisi kereta. Ini disebabkan oleh tidak ramai peminat dari golongan muda. Ia juga bukanlah sebuah kereta yang boleh dimodifikasi mengikut cara JDM berbanding Proto Perdana yang sebelum itu. Untuk Proto Perdana generasi ketiga ini merupakan rebish daripada Honda Accord. Maknanya jika berlaku kerosakan ataupun alat gantinya boleh berganti dengan Honda Accord. Ha, siapa dekat sini pernah pandu Proto Perdana generasi ketiga ini? Cuba korang komen dekat bawah. Alright guys, seterusnya kita masuk yang ketiga. Untuk yang ketiga ini ia adalah Proton X70. Sebenarnya untuk Proton X70 ini bukanlah satu kereta yang gagal dalam jualannya. Tidak ada isu yang hangat diperkatakan mengenai kerosakan teruk pada X70 ini. Ia mula diperkenalkan pada tahun 2019 yeah. sehinggalah tahun 2021 bagi model free Fastly. Harga pasaran baru semasa awal pengeluarannya dulu bermulanya daripada harga RM99,000 sehinggalah RM123,000. Namun harga untuk pasaran hari ini ataupun harga untuk pasaran terpakai hari ini bermulanya daripada harga RM55,000 sehinggalah RM85,000 bergantung pada tahun pengeluarannya. Rata-rata pemilik yang jual X70 pada hari ini adalah untuk upgrade kepada X90 yang lebih besar. Dan satu lagi yang menjatuhkan harganya bila mana keluar model facelift. Ini merupakan antara faktor yang sering saja berlaku pada jualan kereta hari ini. Keempat, Pro 2 Arus. Arus merupakan sebuah SUV daripada Pro 2 yang menggantikan Pro 2 Nautica yang sebelum ini. Pro 2 Arus mula diperkenalkan pada tahun 2019 menggunakan enjin 1.5 liter 2NR VE antara enjin yang sama digunakan pada Pro 2 Alza dan Pro 2 Myvi generasi terbaru. Harga baru untuk produk arus ini bermulanya daripada harga RM73,000 sehinggalah RM78,000. Namun untuk harga pasaran terpakai masa kini bermulanya daripada harga RM48,000 sehinggalah RM55,000. Harga ini bukanlah drop banyak berbanding harga asalnya. Namun untuk pasaran terpakai ataupun pasaran second hand jualan produk arus ini tidak selaju kereta lain. Ini disebabkan oleh pencabar MPV daripada jenama lain yang sama harga dengan serta ramai yang beranggapan lebih memilih Arza baru sebagai sebuah kereta MPV ada yang beranggapan 5 ke 7 tahun lagi harga untuk produk Arus bagi pasaran terpakai ini ataupun bagi pasaran second hand ini akan drop lagi harganya. Walaupun begitu kalau korang tak pentingkan semua itu produk Arus merupakan sebuah kereta yang reliable untuk dimiliki sebagai sebuah kereta family. Terutama sekali jika korang tinggal di kawasan luar daripada bandar Alright guys, seterusnya kita masuk yang terakhir iaitu yang kelima. Untuk yang kelima ini kita pergi kepada kereta Jepun. Ia adalah Nissan Serena S Hybrid. Sarena generasi ke-6 ini mula diperkenalkan pada tahun 2016 Sehinggalah tahun 2022. Menggunakan enjin 2.0 liter harga baru untuk Nissan Serena semasa awal pengeluarannya dulu bermulanya daripada harga RM140,000 Sehinggalah RM150,000. Namun untuk pasaran terpakai hari ini kita dapat dapati harga untuk Nissan Serena generasi ke-6 ini bermulanya daripada harga RM70,000 Sehinggalah RM90,000 bergantung pada tahun Thank you boleh dikatakan satu susut nilai yang agak cepat dalam masa beberapa tahun sahaja. Untuk Nissan Serena generasi ke-6 ini saya boleh katakan agak baik juga lah sebagai engine 20 liter yang mana dimasukkan pada sebuah model MPV namun yang menjadi kerisauan bagi pemilik Nissan Serena generasi ke-6 ini adalah kos repair yang tinggi untuk sesetengah benda antara trauma isu yang selalu berlaku untuk Nissan Serena generasi ke-6 ini adalah sistem aircon dan alternator. Dan satu lagi yang menjatuhkan harga Nissan Serena ini adalah kebanyakan unit second hand didaftarkan atas nama company ataupun atas nama syarikat jika atas nama company kau orang faham-fahamlah macam mana kegunaan kereta ini. Ha, siapa dekat sini pengguna Nissan Serena generasi ke-6 ini? Cuba kau orang komen dekat bawah pengalaman kau orang ataupun kau orang tahu mengenai masalah Nissan Serena ini daripada rakan-rakan. Alright guys, tu so itu adalah lima kereta di Malaysia pada hari ini yang mudah jatuh harga. Sebenarnya ada banyak lagi kereta-kereta baru di luar sana yang mudah jatuh harga walaupun reliable serta penggunaan fuel consumption-nya agak rendah. Jika kau orang tahu kereta apakah lagi cuba kau orang komen dekat bawah. Jadi ini saya rasa sampai di sini sajalah video saya untuk kali ini. Macam biasa jika anda dapat sedikit sebanyak info ataupun knowledge daripada video kali ini, saya hargai sangat jika anda bantu saya dengan dua klik iaitu klik tombol subscribe dan klik button like dekat bawah ni. Pastikan korang tinggalkan komen di bawah dan cadangkan apa yang korang rasa perlu untuk saya review ataupun sebagainya. Terima kasih.